Ah, mana ni guys eh? Waspek, waspek kat mana eh? Saya lupa dah. Mana waspek guys? Ah! Leng jai sura sini. Leng jai sura marima. Lai, airdrop. Leng jai sura marima. Lu gangster ke lu mafia? Jaga lu punya kepala. Leng jai sura marima. Lu gangster ke lu mafia? Jaga lu punya kepala. Lai, airdrop. Lu jangan main-main lah. Lu memang silo mah. Ha, isya. Lai, airdrop. Sini. Oh, tapi berapa payung lu semua? Jangan goyang, steady. Jangan goyang, enemy. Kita balik ya, patut. Enemy, jangan goyang. Sini, berapa payung lu semua? Jangan banyak sembang lah, fokus. Jangan banyak sembang lah, Malik is back. Pandai main, pandai ilah. Oh. Jangan mati. Banyak sembang lah, fokus. Nak mati? Banyak aman lah, dah banyak aman. Oh, tapi sikit aman lah. Leng jai sudah mari mah. Mana voice pack gangster mana? Eh, voice pack gangster je dah pergi shop eh? Kat shop tu, Rul. Pergi ke redeem. Redeem. Lepas tu... Oh ni. Leng jai sudah mari mah. Leng jai sudah mari mah. Light and drop. Jangan payung lah, patut buat jenis. Si, payung lu semua. Jangan banyak sembang lah, fokus. Okay, ya, bye. Oh. Leng jai sudah mari ma. Lai, airdrop. Eh, atas sikit sangat dia punya ni. Ha, sikit tu. Okay, banyak terima kasih. 75 saya, terima kasih. Kalau banyak, banyak payment besar ni. Satu. Dia cakap lencai sudah mari pun dah RM50,000 lah ni. Kalau dia kata prone semua, mahu tak jedap. Sini. Prone, tundap. Bapayung lu semua. Jangan goyang. Steady. Jangan banyak sembah lah, fokus. Jangan goyang. Enemy. Sini. Bapayung lu semua. 200 siap. Jangan goyang, steady. Kita nak beli suara dia pun RM200 eh. Ha, RM200. Ha. Kau bayangkan. Ini kau tak ada silap ni face, apa Pak Jumbo berbagi payment dia. Dia kata lecai sudah bari ah 50. Masa lagi apa dia cakap? Ah ni lecai sudah bari mah 50,000. Amar Rajmi, terima kasih 10 tanya. Sorry dah muncul kau mati. Suara tu apa aku eh? Ah, tu lah, dah tua. Saya rasa awak dah tua. Lama. 1.5. Satu voice pack okay sih. 200. Pula you see free masuk. Lu memang style lo, 2.5. Balas tu lah top up. Light and drop. No, 200. Untuk syak saja 250,000 nak pergi kena keluarkan modal. Oh. Oh ni baju pempek dah masuk tu. Untuk ni pula. Sini. Bapayung Usman ni Datuk tau. Datuk Malik. Malik. Pakai je Datuk. So dia RM60,000. Up RM10,000. Dah RM60,000. Jangan goyang. RM120,000. Jangan goyang. Enemy. Ah dah. Berapa dah? RM180,000. Pandai main pandai lah. Ni. 340. Untuk Malik saja 340, untuk Syak 2.5. 500,000 oh. Kenapa Pak Haji Mobile tak nak ambil suara saya? Sebab saya punya suara sekali saja cakap 300,000. Lencai sudah marilah 300,000. Tak ada suara aku Ron. Suara kau RM10.50. Boleh lah beli nak bayar selemak kan. Sebab apa? Kau cakap line charge sudah mari lah. Cameraman rakam pengsan tu. Ya, boleh kan?
Lancas dengan Marima. Benson terus. Benson terus. Kau beli ya dia suara Urin? Aku ada 500 UC. Dia ada. Ni Atom kata RM200. RM200 lah Dan. Suara Guza berapa tu? Guza punya suara tak ada harga. Sebab terlampau goreng. Kacang bodoh. Aku makan nasi tu dia pergi buang sekali sudu. Bodoh. Tak pula lagi. Lagipun memang existnya tempat memang sudu pakai buang sebab tak basuh. Eh buat mission tu kat mana? Mission tu dia Dan, dia ada buat mission dah dapat free. Setan tul. Oh ni. Sudu besi dia pun pakai buang. Orang kaya sian. Eh minta kod korang game, minta kod korang. Minta kod korang Dan. Apa? Minta kod kau Dan. Kau pergi dekat ni. Mana? Kau pergi dekat aku tengok tu sampai anjing tu lagi. Sudu besi. Ha. Ya aku lupa ya. Kau pergi kat event lepas kau pergi dekat Gangster Street. Gangster. Ha, Gangster Street. Lepas tu bagi kau punya kod kat situ aku nak claim. Lepas tu kau ambil kod aku. Yep. The kod here. Lambat. Ha, lambat dia nak aku. Viewer dah bagi ya. Favorite. Itu yes, itu trial lah. Trial lah. Tah, mana dia pemenang? Ah, pemenang. Pemenang. Ah, pemenang. Suara basic je. Tapi suara basic jelah. Macam aku tadi dapat. Aku dapat suara kau Dan, aku dapat dua je suara kau. Ha, suara Dan. Macam ni suara Dan. Ayolah. Itu. Malaysia boleh. Oh, gitu. Tapi yes. Banyak suara yang free tu dah ada suara flat je, suara Dan tak ada sangat tu. Tak dapat ID. Jom masuk. Klasik main klasik 3 kill dengan complete match. Okay. Ini boleh lah redeem. Dapat baju semua. Baik. Dah ada 2 dah. Pakai kod apa ni Rol? Tak nombor ID kita ke? Nampak? Tak kod tu kau minta lah viewer kau gila. Viewer kau pun ada kenapa lah my code tu. My code tu kau bagi kat orang untuk claim. Yang kalau kau nak enter code kau minta lah ni kau dah dapat belum? Viewer kau dah bagi belum? Kalau belum kau ambil code ni. EQP huruf besar semua. Eh silap. 6LQ. My code. 70 berkicap mat. Eh okey. Bapak. Tak ada. Okey. Tak ada. Kau masuk. Aduh. Kena kencing tu. Kena kencing. Kau ni asyik kena kencing. Ini invite friend. Bongok betul. Jari aku.